Institusi diraja perlu dihormati demi mengekalkan keharmonian serta keamanan negara. Kami mendapatkan pandangan orang ramai berhubung perkara ini yang menjadi salah satu tonggak rukun negara. Sebagai seorang rakyat Malaysia, saya amat bersetuju dengan yang kita sepatutnya patuh dengan perlembagaan yang mana raja, sebab negara kita mengamalkan konsep demokrasi berparlimen, which is sekarang ni down, collapse, which is rajalah yang sepatutnya mempunyai kebijaksanaan untuk menyelesaikan kemelut ni. Apa-apa bagi saya sebagai rakyat Malaysia, kita ikut perlembagaan berpandu kepada keputusan agung. Apa-apa pun, biar agung yang buat keputusan. Barulah kita menilaikan apa yang patut yang kita kajian baru akan buat. Sekarang ni dalam keadaan politik kita yang menghadapi kemelut, jadi sekarang ni kita perlukan apa ni keputusan daripada Yang di-Pertuan Agong. Dan Agong merupakan ketua negara dan kita perlu hormati segala keputusan daripada Yang di-Pertuan Agong. Kita sebagai rakyat Malaysia kena patuhlah kepada perlembagaan kita. Kita sebagai ni kepada Agong sebab dia ketua agama kita. Patut menghormatilah segala perlembagaan yang ditetapkan. Mengenai isu sekarang ni, kita sebagai rakyat Malaysia haruslah mengikuti mematuhi perlembagaan dan kita patut ikutlah apa yang diputuskan oleh Agong dan mengikut cara yang betul lah untuk memastikan keharmonian negara. Mengikut isu semasa sekarang pasal politik, saya harap rakyat Malaysia tidaklah mengambil apa-apa tindakan. Sepatutnya lebih kepada institusi raja yang menjalankan semua tugas dan kita cuma rakyat patuh kepada institusi raja.